11 sir? 121. 12, 12 sir? 144. 13, 13 sir? 12, 12 sir? 144. 13, 13 sir? 169. 14, 14 sir? 196 sir? 15, 15 sir? 225. 16, 16 sir? 256. 17, 17 sir? 289. 18, 18 sir? 324. 19, 19 sir? 351. 20, 20 sir? 39 sir? 27. 99 sir? 81. 79 sir? 63. 66 sir? 66 sir? 66 sir? 36. 79 sir? 63. 55 sir? 25. 37 sir? 21. 39 sir? 27. 99 sir? 81. 79 sir? 63. 66 sir? 32. 66 sir? 66 sir? 36. 79 sir? 63. 55 sir? 25. 37 sir? 21.